Hello, hello guys. Welcome to Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang seorang pemandu kereta Nada yang buta, bekak, bodoh dan sombong sebab tidak memberi laluan kepada ambulans yang sedang dalam emergency. Jom kita saksikan video ni. Nada, berdiri sikit boleh Nada? Nada, berdiri sikit. WYR 2501 ke kiri sikit boleh? Hello? Bodohnya driver ni. Korang tahu tak apa penjelasan yang dia bagi? Dia kata, hai, saya lah driver tu. Sorry lah, bagi tadi saya buka muzik kuat sangat lah sampai telinga saya pekat, so saya tak dengar bunyi ambulans tu. Salah saya. Saya cuma perasan bila sudah ramai orang pandang saya dan ambulans tu lalu tepi saya. Hai, saya salah. Tapi boleh buat apa sudah kan? So saya doakan ambulans tu boleh selamatkan pesakit itu. Bodoh, bodoh and bodoh. Setakat doa saja mana cukup. Kalau apa-apa berlaku kepada pesakit tu, awak tanggung lah. Dan satu lagi, kereta awak tu soundproof ke? Hah? Walaupun buka muzik kuat sangat, takkanlah suara dekat luar tu tak dengar. Bodoh tu simpan sikit lah. Jangan bagi alasan yang tak munasabah ni. Kalau awak sudah bekak, takkanlah mata awak tu buta. Apa gunanya sub mirror tu? Awak tahu tak sub mirror tu penting? Orang macam kau lah yang selalu buat hal dekat jalan raya. Nak belok terus belok je. Orang horn pun tak bagi laluan sebab awak tak pandang sub mirror langsung. Dan berdasarkan siasatan dari netizen, kau punya kereta tu ada sebelah saman yang belum bayar tau. Bayar dulu dah baru sembang. Bodoh. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.